dengan makanan ternakan. Apa yang kita buat ialah menyediakan makanan pelengkap. Silas ini rumput yang diperam ini memang bagus kerana mengandungi mikroben banyak. Apa yang kita buat ialah silas dalam bentuk pelet. Di mana ia mengandungi mikroben, makanan daya seimbang dan juga forage dan juga biji red bau. Jadi kita dah bantu peternak dari segi cost mereka. Maksudnya dah ada di pasaran. Kita sudah pun komersialiskan benda ini. Dan cikgu, apa itu invention awak? Silas pellet namanya. Apa yang awak reka? Kami reka formulasinya. Beli law itu formulation tak boleh di tak boleh dipau, tak boleh dipatentkan. Memang. You cannot file a patent in the formula. So I cannot see your invention. You can see the order, PKC. Functionality. Nampak lah. Kita orang tak pandai ni. Why don't you show us your invention rather than tell us of marketing? Saya parent tu lalat orang sampai lah. Okay, baik. Terima kasih. Semua begitu memang takut, debak kerana bukan nak menang. Tetapi ialah takut soalan-soalan yang kita tak boleh jawab. Saya menggunakan satu permainan table game yang baru, nama terpakai. Table game ni, cara dia cuma bagi diri. Sebab kalau kita main deck, dia menghanjur. Kalau main yoyo, gasit, dia pusing. Tapi ni macam batu sereban. Boleh kita tunjuk cara macam mana bermain? Main reban kan? Kita tunjuk aja, kita berdirikan. Siapa berdiri, jaya. Boleh. Kalau buat pelan-pelan boleh. Tujuan dia apa? Untuk menguji kesabaran orang? Ya. Skill itu. Idea ni memang idea ya. Sendiri. Saya ada buat kaji sendiri. Adakah anda bisa melihat mainan ni? Semua kerja tak pernah. The idea is to calm the mind. The calm mind. Straight fighter. Jadi banyak bijak. Kita tahu. Saya cerita sikit dia faham banyak. Mana dia faham pandai. Alat ini lebih pantas. Masuk pantas ialah sebiji buah durian di bawah 10 second. Dan sebab itu kita katakan kita boleh membuka buah durian ini dalam satu hari 3 hingga 4 tan, satu mesin dan satu orang operator. Dia kata hanya letak saja bahagian apa nama ni durian, kemudian kita tekan. Okey. Kelima-lima akan buka di bawah 10 saat. Kenapa pakai baju sebenarnya untuk session ni? Dia begini. Dia ada patah. Di mana bubi dipijak, di situ langit dijunjung. Jadi kita bawa identiti Johor ke program ni. Supaya kita, yalah kita di sana kan? Boleh. Kalau tuan nak, kita bagi. Tapi yang... Kalau rasa nak menang, kita bagi, kita bagi. Boleh bagi. Alhamdulillah, boleh memberangkankan. Kasihan terjuri menunjukkan balik minat yang mendalam terhadap produk kami. X-ray bagi pesakit yang menggunakan kerusi roda tidak mempunyai alat yang khas untuk menampung filem X-ray. Sebelum ini, pesakit hanya perlu menggunakan kekuatan badan untuk menahan filem X-ray tersebut. Apabila pesakit bergerak, maka filem X-ray ini akan terjatuh dan proses X-ray gagal dan perlu diulang kembali. Adakah itu satu prosedur di hospital setiap X-ray diletak di wheelchair? Seluruh hospital sekarang ini untuk proses urusan X-ray bagi sanitator menggunakan proses yang sama. Okay, tidak ada lagi alat yang khas. Kenapa jururawat tidak pegang? Patut jururawat tak boleh pegang? Semasa proses X-ray, semua pekerja ataupun staf tidak boleh berada. Ini masa nak ambil X-ray bukan untuk... Mungkin insyaAllah juri akan memberikan peluang dan juga peluang kepada kami untuk meneruskan ataupun meneruskan perjuangan dalam rancangan hari ini. Dan mungkin kami akan boleh menemukan alat lagi. After this, see how the judges respond to this techno sound Wave HX7 bag and many more interesting inventions. Wow, the screening session seems to be heating up over here, Faiz. Yep. Sebelum tu, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Hey, since we're on break, you want to race? Europe?